yang garang siapa ni cakap biaya kena ciniar, ciniar apa? Ukuran ni lagi yang garang panik cakap biaya apa lagi? Yang garang elul le kuat cakap monjang, monjang apa biaya ngok, berir kajur, miad senin, kuci jur kuci warna kuci wali, kuari apa? Kulilah kairer, kekasar, panen, si lomu kacin, itu kairer apa? Kulilah kajabi, kairer wan cikyuk, dan uga yuk lah harakai, awal kajuan lagi cul dengan lah, kual dengan buat, biar, ilang mulhum bagalabuk, ini mukar dengan balapan, ini dua lino, kulil menua. يا يا بلا حركة أكين ضابط ما نعك شيء كذا ما بيور شيء مهمة وفشل في مهمة ده ليه كيرا كاملوي يكاي تاتين ويكاي تاي داري كن يلا كاي كوب تاتين ثو كذين لكن كنيه كذا ما بيور يلوي كميدا بيه كيك بيه يتين تن ميدا بيه Kau, anda masuliya, kau jarin piot, kau yang iluai. Anir abiyeh pay, macam mana anir itu? Waktu dah boleh mufawadat. Kau macam mana lagi? Kau jen ke kau jaliap? Yang yang tau rumbek, yang ia hakim kita bahagazar. Gua lagi ending loko, ubul ramanit, yang ubul ramanit, yang la abiyeh. Kau kajal dia belakang in John kan engkau dia lah engkau dia juga biar kan kerja pan juru kau biar nak kira kau boleh nang naga nak biar kena lah atau apa je nak kulle John kan engkau cipan pan net apa net kiran bukan saat kah role saat kah dia bukan nak kuala malual alaul. Un biar ane jadi jangan kerang. Cukup kau dengan ngau kacau gayu. Uke kau jangan terlalu tri, kau jangan tar. Gangcian dengan gang kumiur cikan lagi, akik kan lagi tu iya hati. Ia word kau dengan.